Damai sejahtera. Dajia zao shang hao. Kami akan mendeklamasikan sebuah saja yang bertajuk Bumiku Malaysia. Sentiasa di bawah naungan layang mahkota bangsa Malaysia. Kami negara sorang jingwei, ramin tuanjie dijau lishi, ram Malaysia di dunia di utai zhangfang kongmang, beishou zumu. Bersatulah demi Malaysia. Kita bernama Malaysia. Kita berganding bahu. Kami bersama menuju kemenangan di atas awan. Kemenangan di atas awan. Kemenangan di atas awan. Sekian daripada kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.